apa cita-cita anda semua? Jurutera, penghantar barang, pemandu bas, penyelamat dunia. Saya nak jadi cikgu yang hebat. Wow, jangan berhenti berusaha. Saya gagal kalau berhenti berusaha. Seperti mereka semua, tidak pernah berputus asa. Dan sentiasa memberi sokongan. Kimchi Ceria, setiap hari bermula 12:30 hari di Astro Ceria dan On Demand.